بسم الله الرحمن الرحيم والذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Saudara pengacara majlis yang dikasihi yang berhormat Ustaz Datuk Idris Ahmad naib presiden PAS yang berbahagia adinda saya sahabat saya Datuk Sri Peja yang berhormat Ustaz Afnan Habimi, Ketua Muda PAS Pusat yang berhormat Fatih Razman yang bahagia Al-Fadil Tuan Guru Siddiq Nur Dan juga calon kita Ustaz Muhaimin Sof Pimpinan Perikatan Nasional Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi sekalian Saya diminta berucap 10 minit Saya ni orang tak pandai berucap 10 minit Saya tak macam Pak Teh Pak Teh bagi je pup, Pung hmm, terus. Tuan-tuan sekalian, Malah bagaimanapun saya tiap-tiap malam ada podcast bersama dengan terutama sekali mantan pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin yang sekarang ini berada dalam Perikatan Nasional dalam PAS. Dan insyaAllah malam ini pun ada lagi pemimpin-pemimpin tinggi AMNO yang akan mengumumkan untuk menyertai PAS. Alhamdulillah. Saya syukur dan pilihan yang saya buat untuk bersama dalam jemaah PAS dan Perikatan Nasional saya yakin adalah pilihan yang tepat. Dan atas sebab itu jugalah dalam pilihan raya ini malam ini saya ingin membuat seruan kepada kawan-kawan dalam AMNO hendaklah faham kita dalam perikatan nasional sebenarnya tidak memusuhi AMNO jauh sama sekali kita nak memusuhi ahli-ahli AMNO -ahli yang kita sangat faham hati nurani mereka adalah bersama-sama dengan kita kita tahu apalagi saya yang begitu lama dalam amno 8 penggal sebagai wakil rakyat 34 tahun sebagai ketua amno bahagian 28 tahun sebagai ahli majlis tertinggi berkhidmat di bawah lima Perdana Menteri, lima Presiden AMNO dan saya sendiri ketua pembangkang di sebelah AMNO waktu almarhum Tok Guru ini, Aziz Menteri Besar sehinggalah saya menjadi selain pada ketua penerangan Setiausaha Agung AMNO, Setiausaha Agung Barisan Nasional dan akhirnya kita telah belajar dalam politik bagaimana pincangnya politik ini pasca PRU ke-14 yang akhirnya AMNO tak ke mana, PAS tak ke mana yang telah memberikan kesedaran politik kepada kita bagaimana politik negara ini mula menjadi tidak stabil bagaimana kerajaan terpaksa bertukar dan pertukar selepas kerajaan 22 bulan Bagaimana janji-janji yang dibuat tidak dapat nak ditunaikan kepada rakyat? Kerana keadaan politik yang gawat. Ternyata sekali formula politik negara kita berada dalam suasana yang perlu kepada satu riset. Perlu kepada perekayasaan semula. Bukan kerana soal kebencian kepada sesiapa. Tetapi kita berada dalam suasana politik yang sangat janggal. Lain diharap, lain yang dapat. Lain yang diundi, lain yang menang. Anak cacing dalam kopi, pakah dacing dapat DAP mati weh. Yang pakah DAP dapat Mak Mazlan. Ya pakah UMNO dapat Ng Comic. Ini bukan lagi politik luar tabi, tuan-tuan. Rakyat tidak salah. Dalam pilihan raya yang lepas, gabungan Perikatan Nasional Kerajaan sebelumnya dapat 127 kursi. UMNO bawah Barisan Nasional 30 kursi. 74 bawah Perikatan Nasional dah 104. PBB di Sabah, GPS di Sabah 20 lebih kursi 127 kursi adalah gabungan kerajaan sebelum kita bubar tengok-tengok yang dapatnya ialah dapat DAP dapat kerajaan madani yang sehingga hari ini kerana keadaan politik negara yang songsang, nama saja kerajaan perpaduan banyak kursi duduk dalam parlimen. Tapi semuanya duduk dalam keadaan tidur tak lena. Pelik. 140 lebih dalam kerajaan. Masih dalam keadaan igawan. Ketidakstabilan. Kebimbangan sana sini. Sehingga fobia itu tuan-tuan menjadi begitu rosak. Kalau rakyat mengkritik. Nak hantar kereta polis. Kalau rakyat menegur, hantar SPRM. Kalau menentang kerajaan berbagai-bagai ugutan datang kalau ke sebuah kerajaan yang kuat perdana menterinya tak perlu penasaran begitu tuan-tuan. Tumpu saja pada kerja. Tumpu saja pada janji yang banyak. Berbagai-bagai yang perlu dilakukan. Tapi kenapa ini terjadi? Kenapa kerajaan jadi non-performance? Kenapa kerajaan seolah-olah ada inferiority complex? Kenapa kerajaan tak berupaya menggarap dasar-dasar yang meyakinkan rakyat? Kerana kerajaan ini bukan kerajaan yang mendapat mandat rakyat. Bukan mendukung hasrat rakyat. Bukan mendukung cita-cita rakyat. Maka berdasarkan pada pengalaman itu, kita mahu membuat riset. Tetapi usaha kita ini menjadi sukar kerana amno yang mufarakah daripada jemaah yang besar. Yang 127 kursi pilihan raya yang, yang lepas Bila UMNO melarikan kursinya Sanggup menjadi penempel kepada kerajaan yang ada Maka perpaduan sebenar belum terwujud Negara kita Asas pembinaan negara ini mesti dimulakan dengan penyatuan dan perpaduan orang Melayu, bumi putra dan umat Islam terlebih dahulu. Negara ini berwajib mesti dimulakan dengan penyatuan kesatuan orang Melayu dan umat Islam. Itulah caranya bagaimana kita mencapai kemerdekaan. Itulah bagaimana bumi perak ini melihat Bagaimana tokoh-tokoh pimpinan, persatuannya berbagai-bagai Akhirnya membentuk pertubuhan ataupun Dah tak ingat, tinggal UMNO lama, tak ingat nama UMNO apa Apa dia maksudnya? Pertubuhan Kebangsaan Melayu Bersatu Cepat juga lupa ya Maknanya semangat PAH dah betul-betul menyerap Pertubuhan Kebangsaan Melayu Bersatu. Melayu Bersatu. AMNO patut mendukung Melayu yang bersatu. Hari ini AMNO menjadi jago memecah belahkan Melayu. Mereka yang mubarakah daripada kesatuan Melayu muafakat nasional. Malah mereka yang menjadi orang yang menormalisasikan ideologi dan dasar perjuangan yang bercanggah dengan dasar AMNO terutama sekali menormalisasikan perjuangan DAP dan begitu juga PKR yang bersatu PAS dan AMNO walaupun parti lain-lain kita mempunyai banyak persamaan dasar ideologi dan sebagainya tetapi mereka mufaraka Apabila kesatuan Bumi Putra dan Melayu itu tidak kokoh semua kaum-kaum dan bangsa lain juga tidak dapat bernaung di sebuah politik yang stabil. Sebab itu di dalam gabungan kita PAS UMNO dan juga bersatu perpaduan itu bukan eksklusif untuk orang Melayu dan Bumi Putra. Hanya kerana kita yakin kesatuan ini perlu dibina tetapi juga dengan hasrat untuk memberikan keadilan yang sewajarnya lindungan yang sewajarnya hak yang sewajarnya kepada orang bukan Melayu dan bukan Islam seperti mana kaum-kaum saudara-saudara kita ini menikmati segala kemajuan dalam negara kita yang sama-sama kita cintai maka tuan-tuan akhir kata kita mengajak ke arah penyatuan dan perpaduan kita tidak membenci AMNO tapi bagaimana nak menyedarkan pemimpin AMNO yang tersalah langkah? AMNO berada dalam keadaan yang tenat. Kalau tegur, pecat macam saya. Kalau tidak setuju, singkir. Nak lawan, ditiadakan pertandingan. Ditangguhkan pemilihan. Maka dalam AMNO seluruh proses menjadikannya sebuah parti yang demokratik macam awalnya tidak dapat diadakan. Maka bagaimana nak menegur pimpinan AMNO kalau sesat di ujung jalan kembali ke pangkal jalan kerana peranan AMNO itu masih besar dalam politik negara kita. Bersatu mengiktiraf peranan AMNO besar dalam negara kita. PAS juga mengiktiraf peranan AMNO besar dalam negara kita. PAS sendirian kita sukar. Bersatu pendirian. Sendirian sukar. Kita mahu tiga parti ini bergabung, bekerjasama tanpa meminggirkan orang yang lain. Hanya ada satu jalan untuk memberi kesedaran pada pemimpin UMNO. Iaitu dengan memberikan isyarat pada mereka. Selagi mereka tidak perbetulkan keadaan, haramkan tangan kita jangan membangkak UMNO kalau kita memangkah amno, kita memberi isyarat yang salah kepada pemimpin. Dan kita tidak dapat memperbetulkan keadaan politik ini yang tidak dapat kita reset agar negara kita ini berhak mendapat kerajaan yang lebih berwibawa serta kerajaan yang lebih mendapat mandat. Maka PRK bukan hanya sekadar soal menang kalah. Ini adalah sebahagian perjalanan proses demokrasi berparlimen dalam negara kita yang pasti kita gunakan dengan sebaik mungkin. Bukan soal kita menjadi ahli parti mana sahaja. Tetapi kita mempunyai tanggungjawab yang besar menuju ke arah riset politik. Terutama sekali menjelang PRU yang ke-16. Kita mahu menyertai PRU 16 dalam keadaan kepincangan politik ini diperbetulkan. Caranya bagaimana? Berikan kesedaran kepada Amno Kamu yang tidak lagi memperjuangkan dasar kamu. Kamu yang sudah memfarakah daripada jemaah orang Melayu dan umat Islam. Kamu yang telah menjadi somsang. Kamu yang telah meletakkan diri kamu. Hanya duduk di bawah ketiak. Tidak lagi memimpin. Bupa Parlimen. Kamu Perdana Menteri. Kamu sekarang hanya menjadi timbalan Perdana Menteri tanpa kuasa. Sedangkan orang yang berkuasa sedang melaksanakan dasar yang bercanggah dengan perjuangan kamu. Kita ingin menegur ini supaya kita dapat reset politik ini. Maka dalam pilihan raya ini, saya mengajak ahli-ahli UMNO. Rakan-rakan kita dalam UMNO, kalau sayang pada perjuangan UMNO, kembalikan UMNO kepada landasannya. Kembalikan UMNO yang tidak bermusuh. Sama-sama Islam dan orang Melayu. Dan mengangkat orang yang musuh nyata bagi mereka. Semata-mata kerana jawatan. Mengangkat pejuang-pejuang politik yang sama sekali tidak selari dengan dasar mereka. Maka kita berada di sini. Bukan dengan kebencian. Maka tuan-tuan, dengan rendah hati, saya mengajak kawan-kawan dalam UMNO perbetulkan keadaan ini. Saya dah cuba, saya dibuang. Saya cuba kerana saya yang paling awal tahu pertemuan sulit Zahid dengan pemimpin parti DAP. Sewaktu AMNO sedang berwirit, no Anwar, no DAP. Datuk Si Zahid sudah pun membuat jajaran baru. Saya cuba menegur. Tapi akhirnya bukan saja saya, semua menteri-menteri AMNO -menteri kerajaan terdahulu Dibuang semua sekali. Maka, apa lagi daya bagi saya? Saya memilih perjuangan PAS. Kerana dulu saya prejudis yang tebal dengan PAS. Bila saya berada dalam PAS, tuan-tuan, PAS lebih jujur, lebih istiqamah, lebih konsisten, lebih tegap pegangnya kepada perjuangan yang ditutup oleh Islam dan kepentingan orang Melayu dalam negara ini. Maka, Tolonglah Ustaz Muhaimin. Saya boleh dengar dia berucap daripada hari pertama. Dan saya banding dengan calon sebelah sana. Kawan saya juga. Saya tahu calon sebelah sana sama-sama UMNO pun tak suka. Dia bertanding dalam UMNO kalah teruk. Dalam UMNO pun tak pilih dia. Tapi kali ini kehendak orang di sini nak calon yang lain. Nak calon yang lebih muda dan mereka cabar kita supaya letak calon yang muda. Kerana mereka menjagakan calon yang muda. Kita pun terima cabaran. Bagi calon yang muda, dia pula letak calon yang lebih tua. Dan saya tahu ini sah. Telah pun diendos Umdak. Diendos oleh DAP. UMNO menafikan Umdak. Ketua bahagian berwas menafikan Umdak. Tapi DAP hari ini mengendoskan Umdak sebagai mantap itulah keadaannya terima kasih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh